Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar? Cikgu berharap murid-murid di dalam keadaan yang sihat. Mari kita lihat paparan video berikut. Semasa murid itu menekan tanah liat, bentuk tanah liat itu berubah dari bulat menjadi lepih.
Semasa murid menarik tanah liat, bentuk tanah liat itu berubah menjadi lebih panjang. Ini menunjukkan tolakan dan tarikan boleh mengubah bentuk sesuatu objek. Apabila kamu menggenggam span tersebut, bermakna kamu telah mengenakan daya tolakan. Apakah yang dapat kamu lihat? Adakah bentuk span ini berubah? Ya, tolakan telah membuat span ini berubah bentuk. Sekarang, kamu lihat pula kertas ini. Kertas ini direnyukkan. Bermakna daya tolakan telah dikenakan ke atas kertas. Apakah bentuk kertas ini berubah? Sudah pasti kertas ini akan menjadi komod. Tolakan telah membuat kertas berubah bentuk. Daya tolakan boleh menjadikan sesuatu objek pekun bergerak, menjadikan objek bergerak laju, menjadikan objek bergerak perlahan dan mengubah arah pergerakan objek. Daya tarikan boleh menjadikan sesuatu objek pekun bergerak. Manakala objek bergerak, menjadikan objek bergerak laju, menjadikan objek bergerak perlahan dan mengubah arah pergerakan. Objek yang bergerak juga bergantung kepada saiz dan beratnya. Jadi hari ini, murid-murid telah belajar bahawa tolakan dan tarikan boleh menggerakkan objek. Tolakan dan tarikan boleh menjadikan objek bergerak laju. Tolakan dan tarikan boleh menjadikan objek bergerak perlahan. Tolakan dan tarikan boleh mengubah arah gerakan objek. Kelajuan objek bergerak bergantung kepada saiz dan berat objek. Sekian sahaja pelajaran kita pada hari ini. Selamat maju jaya.